my I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Kalau belajar nanti English je. Belum. Kalau belajar waktu boleh degree ke? Ya ke? Aku rasa. This is your champion. And then now nak pergi kena pergi shooting. So kalau korang nak tahu macam mana aku belajar dulu. As a jump master, I'll lead us to our I suggest this landing location. I feel most alive when rapidly approaching my death. Udah sih. Okay. Tengah. Tengah. Okay. Ring. Oh, tampak. Udah. Doa. Aku tak sedang pergi sana. Ya, ada. Eh, ya tahu. Wait. Oh, jangan nak jalan. Ha. Jom kita jalan nak dia. Ya, seorang. Nak kita rogol seorang ni. Shoot ya. Let's shot. Yeah! Take back up. We got this. I nearly experienced death. Ammo. So much to notate. Once I eliminate the others. Med kit here. Masuk dua skop bawah, dua skop atas lah. Pancet dulu guna hati kat sini. Mana kereta? Tak ada shield apa-apa? Tak ada. Okay. Phoenix kit here. Hey, I don't want. Okay, I'll take the bubble. Downed another one.
lain bodoh. Sorry dah, aku tak ada apa-apa dah. Dia pun mati kan? Haa, dia pun mati kan. Oh, wow. Mirat, seorang kan? Okay, apa ni dah? Woo! GG again. Tak bang nak ni. Tahu lah nasi we. Jadi nasi. Yes. God. Good. Good. No, aku chill we. Jujur. So better let go.